Hai, selamat pagi dan selamat datang ke sesi bulatan hari ini. Mari kita mulakan hari ini dengan satu lagu dalam bentuk kuis. Selamat datang ke sesi bulatan. Mari kita bersuka-ria sambil belajar. Ini huruf apa? Ini huruf D. Ini huruf apa? Ini huruf I. Ini huruf apa? Ini huruf F. Ini nombor apa? Ini nombor 3. Ini nombor apa? Ini nombor 4. Ini nombor apa? Ini nombor 5. Ini bentuk apa? Ini segitiga. Ini bentuk apa? Ini segi empat tepat. Ini warna apa? Ini warna hijau. Ini warna apa? Ini warna ungu. Ini warna apa? Ini warna jingga. Selamat datang kawan-kawan semua. Bagus adik-adik. Mari kita mulakan hari ini dengan hari-hari dalam seminggu. Saya ambil penunjuk saya dulu. Dalam satu minggu ada berapa hari adik-adik? Ya, ada 7 hari. 7 hari dalam seminggu. Mari kita nyanyi sama-sama hari-hari dalam seminggu. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Hari ini hari apa? Kalau semalam hari Isnin, maksudnya hari ini hari? Ya, kalau adik kata Selasa, jawapan adik betul. Hari ini hari Selasa. Kita tengok dengan lebih dekat ya. Selasa. Hari ini hari Selasa, hari Selasa. Selasa sepanjang hari. Hari ini hari Selasa, hari Selasa. Selasa sepanjang hari. Mari kita letak di sini. Kemudian kita tengok pula kita punya cuaca hari ini. Mari adik-adik kita tengok di luar tingkap kita. Adakah hari ini hari yang cerah, hari yang mendung ataupun hujan? Iya. Di tempat saya pula banyak awan adik-adik. Kalau banyak awan maksudnya hari yang mendung. Saya ada 2 gambar di sini. Yang mana untuk hari yang mendung? Yang ini ataupun yang ini? Ya, saya setuju. Hari yang mendung, kita letak gambar banyak awan. Mari kita letak di sini. Sekarang saya nak minta tolong adik-adik ya.
kita nak siapkan Amy. Hari ini dia nak pergi rumah kawan dia untuk hari raya. Untuk hari raya, dia nak pakai baju ini. Ini baju apa adik-adik? Baju kurung. Ini baju untuk adik-adik perempuan kita kan? Adik-adik ada baju kurung? Untuk lelaki ada baju Melayu. Mari kita pakaikan baju dia. Kemudian kita pakaikan dia punya baju. Bagaimana pula kaki dia? Kita nak pakaikan apa? Kasut? Di sini saya ada sepasang kasut. Saya pakaikan ya. Sebelum pergi rumah kawan dia untuk beraya, ibu dia kata nak pergi masjid sekejap. Kalau pergi masjid, Amy nak bawa dia punya tudung. Mari kita pakaikan ya. Okey, saya gantung di sini. Mari kita tengok pula kita punya huruf. Kita nyanyikan lagu ABC bersama-sama ya. Bagus adik-adik. Hari ini mari kita belajar kita punya huruf. Ini huruf apa ya adik-adik? Ada yang betul? Ini adalah huruf Q. Ini huruf Q. Mari kita tengok apa dalam kocek Q. Di sini saya ada huruf Q besar. Huruf Q besar. Kita letak di sini. Kemudian kita ada huruf Q kecil. Huruf Q kecil. Di sini saya ada 3 gambar yang bermula dengan huruf Q. Kita ada, kalau adik-adik mengaji, adik baca ini. Al-Quran. Quran bermula dengan Q. Kita letak di sini Quran. Kalau lelaki yang pandai mengaji, kita panggil apa? Bermula dengan Q. Qori. Kita panggil Qori. Kalau perempuan kita panggil apa ya adik-adik? Korea. Korea. Q untuk Qori. Kemudian ada satu negara yang bermula dengan huruf Q juga. Negara ni Qatar. Q untuk Qatar. Mari kita nyanyikan lagu huruf Q. Q untuk Quran, Quran. Q untuk Qari, Qari. Q untuk Qatar, Qatar. Q untuk Quran, Quran.
pasal kita punya nombor. Kita kira bersama dari nombor 1 sampai nombor 20. Adik-adik bersedia? 20. Hari ini kita akan tengok dengan lebih dekat nombor 17. Ini nombor 17. Mari kita tengok ya. Kita ada nombor 1 dan nombor 7. Kita cantumkan dapat nombor 17. Ya, ini nombor 17. Kita letak di sini ya. Kemudian mari kita kira kita punya bentuk. Kita kirakan 17 bentuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bentuk. Terima kasih ya adik-adik, tolong kira bersama saya. Seterusnya kita tengok kita punya bentuk hari ini. Hari ini kita tengok bentuk. Ini bentuk apa adik-adik? Ya, ini bentuk bulat. Bentuk bulat. Kita letak bentuk bulat di sini ya. Kemudian kita cuba lukis bentuk bulat menggunakan jari kita, boleh? Adik guna jari adik. Kemudian adik pusing sampai tempat kita mula tadi. Boleh? Kita pusing. Pusing. Ha, adik-adik dah pandai. Betul. Kita buat bentuk bulat. Baiklah adik-adik, hari ini kita ada satu topik untuk kita bincang bersama. Tentang kesihatan. Adik-adik tahu tak apa makanan yang sihat, apa makanan yang tidak sihat? Mari kita panggil kita punya doktor ya. Doktor kanak-kanak akan bersama kita hari ini dan kita boleh tanya soalan. Mari. Assalamualaikum. Hari ini kita nak cakap sikit tentang mengamalkan gaya hidup yang sihat. Yang pertama, kita mesti makan makanan yang sihat. Doktor, boleh tak berkongsi bersama kita apa makanan yang sihat? Macam mana nak makan makanan yang sihat? Mesti seimbang pemakanan kita. Ada buah-buahan, ada sayur-sayuran, ada sumber tenaga macam roti, pasta, nasi dan juga sumber protein. Contohnya telur, ayam, daging. Bagaimana pula makanan yang tidak sihat, doktor? Kalau ada makanan yang sihat, ada juga makanan yang tak berapa sihat. Apa contohnya? Contohnya makanan yang banyak lemak dan banyak gula. Makanan banyak lemak contohnya
makanan bergoreng, makanan segera, KFC, McDonald, ataupun juga makanan banyak gula, contohnya aiskrim, kuih, kek, gula-gula kan. Jadi makanan yang tidak sihat kita boleh makan ke doktor? Maksudnya kita tak boleh makan langsung ke? Boleh, sekali-sekala boleh makan. Yang penting mesti gosok gigi selepas makan dan juga banyakkan senaman. Jadi adik-adik mesti aktif dekat rumah, menari, lompat-lompat. Kalau ada kawasan boleh lari-lari, pergi lari-lari, main sukan, main basikal, pergi taman permainan kalau dah boleh dibenarkan. Ya doktor, bersenam sangat penting untuk kesihatan kita, kan adik-adik? Terima kasih doktor kerana bersama kita hari ini. Adik-adik ucapkan terima kasih kepada doktor kita ya. Okey. Itu saja. Bye-bye. Bye. Baiklah adik-adik, kita ingat pesanan doktor kita hari ini ya. Kita cuba amalkan gaya hidup sihat. Kita makan makanan yang sihat, elakkan makanan yang kurang sihat dan jangan lupa untuk bersenam ya. Mari kita akhiri sesi kita hari ini dengan satu lagu. Apa ini ya adik-adik? Ini adalah patung. Kalau adik-adik nak cuba buat di rumah boleh ya. Adik akan memerlukan 2 pensel, selotepkan dalam bentuk X. Kemudian boleh lukis muka dia, badan dia, kaki dan tangan dia. Nanti minta tolong ibu bapa adik untuk ikat dengan benang ya. Untuk akhiri sesi kita hari ini, mari kita nyanyikan satu lagu tentang adik-adik. Adik-adik tengah berlari, melompat, menari dan menyanyi. Boleh? Mari berlari, berlari, mari berlari, berlari, mari berlari, berlari, lari, lari, lari. Mari melompat, melompat, mari melompat, melompat, mari melompat, melompat, lompat, lompat, lompat. Mari menari, menari, mari menari, menari, mari menari, menari, tari, tari, tari. Mari menyanyi, menyanyi, mari menyanyi, menyanyi, mari menyanyi, menyanyi, la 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 la. Bagus adik-adik. Baiklah, itu saja sesi kita untuk hari ini. Sampai kita berjumpa lagi. Bye.